Halo, halo, welcome back to my channel YouTube. So, halo, peace, yo. Jadi, untuk video kali ini saya nak surprise adik saya. Dia ada order barang dekat Shopee. Dia suruh saya order. Saya kata boleh nak order kan. Nanti kena bayar dekat saya lah. Maknanya barang apa yang dia nak, dia kena bayar. Banyak kali dah dia suruh order. Tapi saya kata saya tak order lagi. Hari ni barang ni dah sampai. Jadi saya nak surprisekan dia. Tapi saya tak minta duit dengan dia. Saja je nak kenakan dia. Jom kita tengok reaction dia macam mana. Okay guys, stay tune, okay? Okay guys, adik saya tengah mandi. So, kita tunggulah dia dulu siap mandi. Nanti kita tunjuk, okay? Okay, ini dia. Dia dah siap mandi. Dia dah siap semayang. Apa tunggu lagi guys? Kita tengok reaksi dia macam mana. Tutup mata. Pusing tu, pusing tu. Ha? Pusing ya. Tutup. Tutup, molek. Okay, pusing. Ha. Nampak? Buka lah. Mana? Cicin. Kau molek, bukan molek. Ha. Guting ni? Guting lah, ambil guting tu. Okay. Mari kita buka. Tengok apa di dalamnya. Allah. Tengok. Pak. Bekas ni. Tengok. Apa ada cicin? Ada cicin. Buka dulu, buka. Woo. Okey. Guting dulu. Potong. Guting dulu. Ha? Kau ada guting tak special ke? Buka. Buka balik. Buat keluar. Buat keluar. Sesa. Ada benda-benda. Tengok balik. Tak ada benda dekat. Tak boleh dah kena guting. Tak boleh ngoh. Mantap sosoi. Ada lagi plastik. Banyak lah pesang. Allah. Itu dia. Dia bagi bekas dua. Kita ada dua je bekas kan? Ada rasa habis ke? Dia bagi dua bekas. Ada orang belakang. Okey, buka. Eh, ada pak. Buka. Alun ada apa? Dua je. Api dua, alun dua? Sesa, ni dia bagi. Dia bagi dua. Oh, kotor. Ada warna hitam je. Okay. Dia bagi warna merah. Okey, buka api. Dia ni api ni? Haa, ni hitam api punya. Oh. Kau bakar. Sekali tak muak. Comel tak? Tunjuk sini dulu. Ni. Polak. Tak buka. Tak buka, ya. Tak, itu kering yang mesti. Okay. Nak cabut ni, sah? Ha? Cabut tak? Ha, cabut lah. Okay, tengah pakar. Muat tak? Ngang? Ngang. Okay, yuk. Tengok pula. Gila. Mantap. Siap ada tulisan lagi. Buka segi. Segi. Dan ni alung tak? Haa, ni alung. Guting potong. Ni guting potong. Apa ni lawa ni berkotak cik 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 sehari tau? Haa. Buka bang. Alung lagi. Buka. Saya boleh. Wah, ni ada kapa nak odang eh. Haa, pakai alung. Eh, ada je nak. Kecil eh. Nak, masuk. Okey. Cun. Warna biru, bos. Mantap. Dia bakar ni cucu macam ni tau. Boleh, apa? Nampak tak? Sekejap lagi eh. Premium. Poker dulu. Okay. Cun, cantik. So,
Macam mana perasaan anda? Perasaan rasa macam happy? Gembira? Gembira, gembira. Suka? Suka, suka. Tak nak ucap terima kasih ke? Ucap, ucap. Masih, masih. Ha? Tengok sini. Masih. Thank you ada kata. Cek, cek, cek. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa like, share, subscribe dan komen kat bawah. See you next video. Bye bye, thank you. Dan sebelum tu, idea untuk ni ada, tapi kita tunggu, tak sampai lagi. Okay, stay tuned. Okay, bye.